Tebat eh cabut dan meletup di tangan. Mujahidin. Dah aku boleh lah. Tak apa, tak kira kopi kat aku. Nak pegang lagi, panas. Tak nampak, masuk dalam Facebook bang. Mampus. Berasat kau tu. Kontrol fisabilillah. Ming, fisabilillah. Tapi ya. Saya panas aku lagi pegang. Dah nah, nak lari. Sudih ah. Fisabilillah. Bahaya oi sat dia. Wala romai tak izromai. Pegang dia ni. Busuk sat dia. Ni ya, tengah dia tadi biar. Dia 50 meter. Ha? 50.2 meter.